Hai, Assalamualaikum. Hari ini nak buat review unboxing saya punya organizer bag untuk LV yang saya beli hari tu. So saya order daripada UK, I think. Tak silap, nanti saya tengok balik daripada mana. So jom kita unbox. Barang ni baru sampai hari ni. So, anak-anak naik motor dengan bapak dia. So, kita unboxing lah. So, nanti saya akan buat video untuk masukkan organizer bag ni dalam bag LV. Toiletry Posh 26. Okay. Kau buka dia. Macam mana buka ni? Okay. Oops. Ta-ta-da-da. Warna dia warna apa? Warna pink cair. Warna jambu lah kiranya kan. So, saya order organizer bag ni warna pink cair. Dalam dia, dalam bag LV tu warna macam ni lah. Warna nude-nude macam ni. Warna brown, soft brown macam tu. Tapi saya order warna pink cair. So, yep. So, ni dia punya brand tu IAI. So kat sini dia ada tulis thank you for what? For shopping at Handbag Angel. So saya beli daripada Handbag Angels punya brand. So love Leslie. Thank you Leslie. This Handbag Angels. So jom kita buka. Saya sebenarnya nak beli warna gold tapi dekat cat tu saya tersilap lah. Saya cepat buat pembayaran, saya terambil color silver. Saya ada buat dua untuk order masa tu. Tak perasan sebelum ni ada buat warna gold and then tiba-tiba tengok silver kan. So dah email lah kat diorang cakap nak warna gold. Nak suruh tukar tapi orang kata dia akan tukarkan untuk saya, tapi mungkin dia orang terlupa and tengok dekat order tu silver, so dia orang proceed je silver. It's okay, never mind, silver pun silver lah, pakai je. So macam ni dia punya clip tu. Okay, so kita buka kat sini. So, toiletry Posh LV 26 saya tu, dia kan jenis pouch je kan, just carry macam tu. Untuk boleh jadi evening bag, just bawa macam tu je. Tapi disebabkan saya nak jadikan dia juga sebagai crossbody or shoulder bag, so saya order ni. Yang ni, kalau saya nak carry bag je, tak nak pakai change ni, so pakai masuk ni je lah kat dalam je. Ada dua ruangan, boleh masuk lipstick, boleh masuk kunci, boleh masuk apa-apalah receipt ke. So dia dapat ni juga untuk masuk simpan carry je bag tu kan, tak nak jadikan shoulder ke ataupun crossbody. So ni simpan ni masuk dalam ni, so bila nak pakai boleh guna. So just guna. So jom kita cuba cangkukkan dekat sini. So dia macam ni. So kalau warna gold tu lagi cantik kot untuk bag LV saya tu, sebab color bag LV tu macam brown-brown kan color dia kan. So it's okay lah, never mind lah. Nanti boleh order organizer bag lain kalau ada
dapat change sekali, so saya nak pilih colour gold. Dia colour light gold lah macam tu. Tak gold dekat dia, light light gold je. So it's okay, never mind. Accessory hardware untuk warna silver pun cantik juga. Alamak, susah pula. Okay. Oops. Okay. Tada, dapat pakai. Cantik. So nanti saya try pakaikan dekat saya punya bag LV. So untuk bag LV saya, bila saya dah pakai, saya mesti akan simpan kat dalam dia punya dust bag ni. So, kita open. Apa yang dalam bag ni semua adalah selalu yang saya bawa. Memang saya simpan dalam ni lah. So keluarkan dulu barangnya. Ni saya punya apa tu, cuci mata. Saya bawa hand sanitizer punya tisu. Saya punya organizer bag Chanel, and then extra card kat dalam ni. Saya punya lipstick dan hand sanitizer liquid. Saya ada bawa pen, roll on perfume, and then spit satu, and then buku check up baby merah. Ada juga beberapa shilling yang anak saya masuk ke dalam ni. So yep, ni shilling. Jom kita masukkan ni ke dalam. Oops. Ni kita buka dululah. Bismillahirrahmanirrahim. Ta-da-da. Perasmian. Saya beli ni lama juga ni dapat sampai ni. Sampai benda ni adalah dekat dalam ambil beberapa hari, minggu juga. So dalam ni macam ni, memang fit sangat-sangat cantik. So ni bahagian ruangan tepi macam kat sini. So ada satu chain, saya akan masukkan dia dekat dalam ni, and then cangkuk dia macam tu. Okay, lebih mudah macam tu lah. Keluarkan macam tu. Kalau tak nak pakai chain besi ni, untuk takut zip color gold LV ni terluka, so jangan guna chain besi. Guna crossbody tali yang jenis tali leather ke, so yang jenis kain ke, so lebih selamat. Oops. Okay. Jom kita masukkan barang-barang ke dalam ni. Muat tak? Muat lah. Macam ni. Macam ni. Yang penting saya punya ni. Cuba kalau yang ni je saya masukkan. Tak. Kita cuba masukkan dekat sini je. Saya punya apa tu? Oh, muat. Yes. Muat. Then extra card sumpat aje lah kan kat dia punya tepi ni, and then beberapa coin masuk je lah dalam ni. So ni pen, mini pen tak payah bawa lah. So ni pun tak payah bawa lah kot. So kita tepikan ni. Samorga punya, sebelum ni saya ada buat unboxing untuk yang ni. And then kita bawa kita punya pen, kita punya perfume macam biasa. So bawa lipstick Mary Kay satu, hand sanitizer Purin 30 ml. So kita masuk sini. Eh, muat, cantik. Kita adjust sikit.
keluarkan jap. Masuk punya. Ta-da-da-da. Mama. So dia agak pack sikit. Sebab maybe ni. Cuba ni kalau kita tak payah bawa tu, kita just masuk kat sini. Just ni sekali. So pen ni agak terjulur kat luar ni. So pen kita masuk kat sini, slip dekat dia punya yang organizer bag yang dalam ni. So yang ni biar tu je. So yang ni pun tak payah bawa. Dua ni simpan Samurga punya organizer bag. Dan ni je lah kat dalam ni. Yeay. Ni memang selalu barang saya bawa. So memang tak boleh lebih, tak boleh kurang. So ni je semua. Yang penting boleh masuk saya punya apa, my favorite Chanel card holder, lipstick. So adalah kat situ coin. Yeay, dapat masuk bawa. So yang ni pun bahaya kalau letak kat situ. So boleh selitkan je dekat. Kenapa buat penyepit tu? Ah, so adalah guna kegunaan dia bila time perlu. Kalau tak ada macam wailah, tak bawa kan. So kita zip. Ada yang takut nak touch yang ni, takut kotor semua. Tapi boleh ada jual untuk waterproofnya dengan untuk apa tu, waterproof dengan untuk jaga dia punya leather. So ada jual, boleh spray. Saya belum buat lagi. Ada kat rumah tapi belum buat. So, nak buat-buat tak boleh buat. So macam ni lah. Bila ada organizer bag tu, condition bag tu macam ni. So yeah, happy. So kalau ada yang kata cantik nak beli, boleh beli. Nanti saya masukkan dekat bawah description, kat ruangan description, link untuk beli organizer bag yang tu. Dia ada banyak colour. Kau salam, anak dah balik. So dia ada banyak colour. Tak semestinya kena beli warna pink, tapi ikut suka you all lah. You all nak beli warna cerah ke, warna gelap ke, warna ikut warna nude brown ni ke. So depends you all. So saya pilih colour pink. Nampak more jambu and sweets. So dah sampai. Ya, cantik. So dah pakai. So macam tu. Entah. So memang fit very well. Saya try pakai kat badan pula. Apa dia? Kejap. So yang ni, yang ni pula lupa nak masuk dalam ni. Ni berguna juga ni kan. Boleh letak barang. So it's okay lah, kita selitkan saja. Kejap. Kita selitkan saja. Tak tahu adik nak apa. Mungkin nak susu kot. Okay. So thank you for watching. Itu je review. Yang penting apa barang saya nak bawa, semua boleh muat kat dalam. So yep. Bye. Assalamualaikum. Okay, ni bag LV yang saya dah masukkan organizer bag kat dalam dia yang warna pink ni. So saya tunjukkan lah. Hai. Tali dia panjang macam ni. So daripada bahu ni kalau pakai, so dia sampai sini lah.